Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Untuk topik 6 ni, cikgu akan record lah pengajaran cikgu melalui slide untuk nota kuliah kita tu. Okay, so sila beri perhatian dengan betul-betul, sebab nanti at the end of my teaching ni, cikgu akan minta lah kita buat something new, kita panggil exit ticket. So once awak nak keluar pada kelas, awak kena bagi something untuk cikgu, sama ada feedback ke ataupun soalan. Okay, so kita teruskanlah dengan topik 6. Kita masuk topik 6, circular motion. So maksud circular motion, kalau direct translate, adalah pergerakan secara membulat lah. So dalam kes ni ada kes yang pertama ni, roller coaster. Second ni kereta melalui roundabout ataupun selekoh. Dan yang last ni, yang ketiga ni, satelit mengelilingi bumi. Okey. Okey, dalam topik ini ada 2 subtopik sahaja. Definition ni sebenarnya dia masuk dalam yang pertama lah. So 2 subtopik sahaja, uniform circular motion dan juga centripetal force. Okay, 6.1, uniform circular motion. At the end of this chapter, you should be able to describe uniform circular motion tu apa, dan juga converts unit between degrees, radian and revolution or rotation. So dekat sini maksud revolution, rotation lah something, benda yang sama, similar. Ataupun ada dalam lainnya kita panggil cycle. Okay, bubuk tulisan, maaf lah ya. Okay, next. Apa itu circular motion? Definition dia is a motion in a circle, in bracket circular arc, at a constant speed. So dekat sini penting ini ni, constant speed. So apa maksudnya? Ialah kalau speednya tak constant, objek ini dia takkan dapat bergerak dalam satu membulat lah. Sebab kalau katakan sini dia punya V-nya adalah 5, nanti kat sini dia punya V-nya 10. So awak rasa dia akan berputar satu pusingan lengkap ke? Tak kan? Dia mesti akan pergi, bukan membulat lah, dia akan pergi ke hulu. Dia akan pergi macam marbar lah. Okey, dekat sini S, formula arc. Arc ini adalah satu dalam bahasa Melayu dia, I'm not sure arc ni. So S, formula S sama dengan R darab dengan theta. So formula S sama dengan R darab dengan theta. So ini kalau kita nak carinya lah, theta lah angle which the arc subtends to the center of the circle in radian. So ini penting. Untuk topik ni, theta kita kena tukar kepada radian, unit radian. Dan juga R adalah circular of the radius of the circular path. Okay, dalam satu yang pertama ni ada beberapa yang awak kena tahulah dia punya definition dia. Contoh yang pertama, V kat sini. So V kat sini adalah kita lebih spesifik sikit. Sebenarnya kita kata V tu velocity, V velocity kan. Tapi for this topic, kita memang kena differentiate, bezakan V tu. Namanya adalah linear ataupun in bracket tangential velocity, V. So apa itu linear velocity ni? It is directed tangentially to the circular path and always perpendicular to the radius of the circular path. Apa maksud directed tangentially ni? Contohnya kita ada yang ni lah, kita ada satu bulatan. So kita ambil at this one point, katakan at this one point. So tangent tu dia mesti macam ni. So ini maksud tangent. Dan dia mesti 90 degree dengan jejari lah. So dalam kes ini jejarinya R ni radius, dan V ni directionnya in this direction lah. So dia directed tangential to the circular path and always perpendicular to the radius of the circular path. Okay, second point, in uniform circular motion, the magnitude of the linear velocity adalah speed
magnitude of the velocity adalah speed is constant. Macam definition tadi tu lah, v dia mesti constant, but the direction is continually changing because the change in velocity causes the change in velocity. So kenapa dia kata direction dia change? Contoh, at this position, at this yang pertama position ni, so ini v dia ke arah sini, and then second v dia in this direction, third direction v dia in this direction. So direction of v tu dia tak tetap, dia sentiasa berubah-ubah lah sebab dia bergerak dalam bulatan. Unit for velocity sama jugalah, ms minus 1. Okay, next slide. Another physical quantity yang penting dalam topik ni, second adalah period. Tadi v, second adalah period. So period tu maksudnya apa? Time taken for one complete revolution, ataupun time taken to complete one revolution. Unitnya adalah second. Dan frekuensi pula, it's a number of revolutions completed in 1 second. So frekuensi bermaksud berapa putaran lengkap dalam masa 1 saat. Tapi kalau period, berapa masa yang diambil untuk completekan satu cycle. Okay, faham Dan unit for frequency adalah hertz. Ini biasalah, formulanya adalah F equals to 1/T. Okay, third point kat sini, for an object makes one complete circular motion, the distance travel mestilah 2πr, ataupun circumference of the circle, maksudnya lilitan. So kalau objek tu bergerak secara bulatan, so dia punya jumlah jarak yang dilalui adalah yang ni lah kan, sepanjang bulatan ni lah, ataupun namanya adalah lilitan bulatan. So S sama dengan 2πr. S sama dengan 2πr. Dan masa yang diambil adalah period lah. So masa untuk satu pusingan lengkap adalah period. So masa yang diambil untuk satu putaran lengkap adalah period. T besar. Okey. Dua information ini S dengan T ni fungsinya adalah untuk mengira speed. So formula speed kita memang tahu daripada awal lagi. Maksud speed adalah distance travel bahagi dengan time. So distance travel tadi adalah 2πr lah, dan masa yang diambil tadi adalah period. So V sama dengan 2πr over period, ataupun kita boleh simplifykan V sama dengan 2πrf. Kenapa jadi πrf pula? Sebab dekat sini V sama dengan 2πr darab dengan 1 bahagi dengan T kan. So ini adalah 1/T adalah frekuensi. So that's why lah dia jadi V sama dengan 2πrf. Okay, now next kita nak relate lagi dengan, kita nak relatekan V ni dengan omega. Ini dah omega omega, bentuk W bulat macam tu. So omega ni mungkin awak tak nak jumpa lagi sebelum ni. So formula omega, memang formula omega adalah 2π/T, 2π/T, ataupun 2πf. Therefore kita nak relatekan V dengan omega. So dekat sini, kalau awak lihat kat sini, omega adalah 2πf. So ini V sama dengan, kalau kita rearrange kat sini, inilah 2πf darab dengan R, which is 2πf ini adalah omega. So kita akan dapat V sama dengan R omega. Ini adalah formula penting Ini adalah formula penting, formula yang kaitkan antara linear dan juga angular. So omega tu apa? Nama omega adalah angular velocity,
Maksudnya velocity yang bila objek tu bergerak secara bulatan, secara membulat tu lah, membulat secara dalam cycle tu lah. Dan r is a circular path, radius of a circular path. So SI unit for angular velocity adalah radian per second. Radian per second ya. So pi rad sama dengan 180 degree. 2 pi rad sama dengan 360. So pi dengan 2 pi ni unitnya adalah radian. Okay, so harapnya awak boleh faham ni. Ini tak ada apa sangat. 6.1 ni hanya nak bagi tahu intro sahaja, definition of circular motion tu apa, dan juga a few physical quantity yang ada, yang penting dalam satu topik ini, iaitu V, period, frequency, dan juga omega. Dan S formula ni lah, semua orang tahulah. S sama dengan R theta. Okay, next 6.2 learning outcome, centripetal force. At the end of this chapter, students should be able to define centripetal acceleration, use centripetal acceleration, formulanya AC sama dengan V square over R, define centripetal force, use centripetal force, dan solve problems related to the centripetal force. Okay, apa itu centripetal force? Kita pergi pada apa itu centripetal acceleration, ataupun nama lainnya adalah radial acceleration. So AC, or simbolnya lah AC ataupun AR. So at the end, itu dia flashback tadi je. So define. So definition of centripetal acceleration is an acceleration of an object moving in circular path whose direction is toward the center of the circular path, and magnitude is equal to the square of the speed divided by the radius. So kalau tengok kat sini, sebenarnya maksudnya dia nak kata yang A ni, A adalah vector quantity kan. So vector quantity dia mesti ada magnitude and direction. Magnitude and direction. So definition of AC ni, magnitude dia mesti adalah square of the speed. So maksudnya V square divided by radius. Dan direction ni pula adalah always towards the center. Always towards the center. Center of circular path tu lah. So itu AC. So formulanya adalah AC sama dengan V square over R. Ini magnitude ni lah. Ataupun kita boleh relatekan juga AC sama dengan R omega square. Macam mana boleh dapat R omega square tu? So kat sini I'm gonna show you. So AC sama dengan V square over R. V square, V tadi apa? Kita relate tadi V adalah R omega kan. So dia akan jadi R square omega square bahagi dengan R. So sini R boleh cancel. So kita akan dapat R omega square. So inilah R omega square. Dan ni pula sama dengan V omega ni macam mana? So ini adalah R darab dengan omega darab dengan omega. So R omega ini adalah V kan. So dapatlah V omega. AC sama dengan V omega. Okay, direction of tadi ni lah contohnya kat mana AC tu, kat mana V, kat mana center. Kat sini dia tunjuk ni gambar ni. So inilah center. So katakanlah objek berada kat sini yang pertama.
Kat sini yang pertama, so V in this direction, tangent. AC dia mesti toward the center. So AC toward the center. AC toward the center. Okay. So itulah yang dia katakan tu. So nak akan tahu AC dia mesti toward the center. So second point, for uniform circular motion, the magnitude of the centripetal acceleration always constant. So magnitude always constant, but its direction continuously changes as the object move around the circular path. So ini pun logik lah kan. Kalau AC nilainya tak constant, macam mana dia boleh bergerak secara bulat macam ni? Kan? Katakanlah kalau kat sini AC nya 5, dekat sebelah AC nya 2. Awak rasa dia boleh bergerak dalam bulatan ke? Mesti tak kan? So magnitude-nya mesti constant. Tetapi direction-nya yang berubah. Kenapa berubah? Sebab dia membulat. So at this position, ini AC dia. At this position pula, ini AC-nya. So kedudukan direction-nya sentiasa berubah-ubah. Okay, faham Okay, next, centripetal force. It's a net force. It's a net force. Ni penting, net force. Acting on a body, causing it to move in a circular path. So ialah daya yang menyebabkan objek itu boleh bergerak dalam circular path. So basic formula F equals to MA. So A dalam kes ini akan jadi AC lah. AC akan jadi AC. Dan kita tahu tadi dah belajar tadi, AC maksudnya adalah V square over R. So apa yang nak buat kat sini? Masukkan sahajalah. So darablah M V square over R. Ataupun dia samalah juga dengan MR omega square, MV omega. Yang dua ni kurang formula sikit lah, kurang familiar sikit. Cikgu biasanya memang familiar dengan F equals to MV square over R ni sahaja. So yang lain ni boleh ikut lah, sama je darab dengan M je kan, daripada A tadi tu. So FC lah centripetal force, V linear velocity, R radius, omega ialah angular velocity, M is a mass. And direction of F is always directed towards the center juga. Sama macam A lah. Sebab direction of F dia mesti follow direction of A. Sinilah dia nak tunjuk ni. Sini V, linear velocity, ini AC, ini FC, and so on. So, apa jadi kalau tiba-tiba F tak ada? So, kalau F suddenly stops, so of course lah objek tu takkan bergerak, dia takkan boleh sambung bulatan lagi dah. Dia tak boleh sambung bulatan, dia akan pergi secara in a straight line lah. Dia akan pergi dalam straight line. So in uniform circular motion, the net force on the system is centripetal force. The net force ialah centripetal force. So dia centripetal force ni dia bukanlah satu daya yang keenam. Kita tahu daya ada 5 kan. Kita tahu daya, betul lah. Kita tahu daya, topic 4, there are 5 types of forces. 4, 5. Which is ada external force, push or pull, kemudian ada tension, kita ada weight, kita ada normal force, dan juga kita ada apa satu lagi, frictional force. So net force, centripetal force dia adalah boleh jadi salah satu daripada kelima-lima ini ataupun combination of mana-mana lah. Sebab dia adalah net force. Sebab centripetal force adalah net force. Dia daya bersih. Dia bukannya satu daya yang baru. Dia adalah daya bersih dalam sistem tu. Okay. Work done by the centripetal force is 0. Tetapi kinetic energy, kenapa work done by the centripetal force is 0? Sebab centripetal force dia mesti tangential juga dengan, dia mesti 90 degree dengan dia punya displacement. So cos 90 adalah kosong. So work done by centripetal force adalah kosong. So work done by centripetal force, so Fs cos theta.
Theta dia mesti 90 degree. So kalau theta 90 degree, cos 90 adalah kosong. So that's why kita akan dapat work done kita adalah kosong. Okay. Tetapi kinetic energy tak kosong. Kenapa? Sebab dia ada speed dekat sini. Linear speed sini lah ada nilai kat sini. Okay, faham Okay, itu sahaja. Itu je lah. So bawah tu lagi dan semua ni adalah latihan sahaja, example sahaja. So dalam subtopik yang kedua ni kita belajar apa itu AC, apa itu centripetal acceleration, formulanya adalah V square over R, dan detail-details yang lagi, direction apa semua, dan juga centripetal force FC equals to MAC sama dengan mv square over R, dan FC adalah net force, F net. Dan F kita tahu dia boleh jadi kepada dua komponen jugalah, sama ada komponen X ataupun komponen Y. Okay, next example. So ini example yang pertama, ada car of mass 2000 kg rounds a circular turn of radius 20 meter. The road is flat and the coefficient of friction between tires and the road is 0.7. So ini adalah mass. So kita baca soalan, kita identify. Once we read the equations, we take out all the information given. Kita nak tulis kat atasnya pun boleh juga. So mass ni adalah 2000. Radius adalah simbolnya R. Coefficient of friction in 0.7. Ini adalah mu. So A, sketch a free body diagram of the car, FBD. So FBD nya katakanlah nak lalu selekoh macam ni. So antara kereta dengan jalan di kereta, dia cakap apa tadi? Tayar. So bila kereta dengan jalan yang bersentuhannya adalah pada tayar sebenarnya kan. So sebenarnya lukisannya sebenarnya adalah pada tayar tu lah. Tapi kalau nak buat overall macam ni pun tak apa juga. Kita anggap dia FBD lah kan, satu titik tengah kat sini. So kita akan ada normal force ke atas, kita ada weight ke bawah, dan antara tayar dengan jalan kita akan ada satu frictional force, daya geseran lah, frictional force, which is frictional force ini directionnya dia mesti toward the center. Sebab sebenarnya bila kita jalan kereta, kita jalan roundabout ke ataupun selekoh, yang memegang kereta kita supaya boleh membelok adalah apa? Daya apa? Daya N ke? Tak kan? Daya weight, daya tension, daya apa? External force. Mana ada? So daya yang menyebabkan kereta itu boleh membelok adalah friction itu sendiri. So friction itu dia mesti menghala ke arah center, barulah kereta tu boleh membelok. Kalau friction tu menghala ke arah lain, so kereta tak dapat nak membelok. So friction dia mesti menghala ke arah center. So in other words, apa tadi? Kita belajar tadi F tadi kan, FC kan. So force apa yang menghala ke center? So ini adalah sebenarnya net force, F net. Daya yang menyebabkan kereta itu boleh membelok. So kalau daya yang itu yang menyebabkan dia boleh belok, ini adalah centripetal force. Bermaksud centripetal force kita adalah friction sebenarnya. So centripetal force kita adalah friction sebenarnya. I repeat. So mv square over R. Okey, faham? Okey, tadi tu cuma inilah FBD dia sahaja. Okey, second nak cari apa? Second nak cari speed dia. So tadi cikgu dah buat tadi. Okey, kita solve juga Y component. Kita solve juga X component.
So summation of Fy equal to 0. Kenapa 0? Sebab dia tak bergerak pada paksi Y. So force yang ada adalah N sama dengan mg. Dan pada X component pula, now barulah kita ada acceleration pada X component. So bermaksud ini adalah summation of Fx equals to ma. Dan Fx kat sini adalah Fc lah sebenarnya. So Fc equals to mac. So now tadi cikgu dah explain frictional force adalah dia punya centripetal force. So now kita akan dapat frictional force sama dengan mv square over r. Dan frictional force formulanya adalah mu n. Mu n. N sama dengan apa? Adakah N dia bagi dalam soalan nilainya? Tak bagi kan? Tapi kita tahulah daripada komponen Y komponen kat sini kita dapat N sama dengan mg. So mu mg equals to mv square over r. So m boleh cancel off. Kemudian awak selesaikanlah. Dapatlah nilai V dia. Faham? Laju ke? Kalau laju awak stop, awak repeat lah suara cikgu ni balik. Sebab ni cikgu record kan. Okay, second example. Ini macam mana kita buat ni? A ball of mass 150 gram. So inilah mass is attached to one end of a string. Inilah line dia. The ball makes 2 revolution per second. Apa maksudnya ni? 2 revolution per second. So bermaksud ini adalah 2 revolution dalam masa 1 saat. So apa maksud frekuensi tadi? Maksud frekuensi tadi adalah how many revolution in 1 second kan? So ini adalah frekuensi lah sebenarnya. So ini adalah frekuensi. So F sama dengan 2 Hz. 2 revolution per second. On a smooth table. So tak ada friction lah. So bayangkanlah dia buat macam ni So FBD nya adalah pada ball ni. So kita akan ada tension is the direction. Normal ke atas, weight ke bawah. So ini akan menjadi center dia. So kalau lihat kat sini, inilah tali. Ini tali. So ada tension. So tension ini dia menghala ke center. So kalau mana-mana force yang directed toward the center, itu adalah apa? Itu adalah centripetal force. Kan maksud centripetal force adalah net force yang menyebabkan objek itu boleh bergerak in circular motion and direction of Fc is towards the center. So since ini kalau based on this diagram dia tukar kepada sini, so ini adalah dia punya center dia lah. Center dia. So T adalah direction of T menghala ke arah center. Bermaksud dekat sini tension adalah daya yang menyebabkan objek itu boleh bergerak dalam circular motion ataupun circular path. So tension adalah Fc. Faham? Okay, next. B nak cari apa? Determine the centripetal acceleration. So formula A adalah V square over R. Dan nak cari V pula adalah 2 pi RT ataupun 2 pi RF. So masukkanlah 2 pi R dia lah tali itulah, panjang tali tu 1.1 dan frekuensi kita lah 2. Tadi cikgu dah explain tadi kat atas. So dapatlah 13.8. So nak cari AC pula V square over R, masukkanlah sahaja nilainya dekat sini. So dapatlah 173 ms minus 2 towards the center of the horizontal circle. And B tu Roman nak cari tension. So dalam kes ini FC
kita adalah tension tadi. So equals to MAC. Masukkan sahaja nilai AC dekat dalam sini. So dapatlah nilai tensionnya 26 Newton. Okey, itu sahaja. Ada satu exercise kat bawah ni, boleh try nantilah. So faham tak apa circular motion ni? Very simple je sebenarnya. So let's do a little bit of summary. So kita ada there are two subtopic 6.1. So 6.1 ni hanya definition apa itu circular motion sahaja, which objek tu bergerak dalam circular path lah. Dan ada few physical quantity yang awak kena tahu maksudnya dengan betul, which is V, linear speed atau linear velocity. Kita ada period. Period tu apa? Berapa period tu apa? Time taken, masa yang diambil untuk objek itu bergerak satu pusingan lengkap. Okay, faham Dan juga ada frekuensi. Frekuensi pula adalah berapa pusingan lengkap dalam masa 1 saat. Clear, betul-betul. So VTF lagi. VTF omega. Dan yang formula yang relate kan antara linear dengan angular adalah V sama dengan R omega, S sama dengan R theta. Okay. Dan 6.2 mengenai centripetal acceleration tu lah. So definition of AC, V square over R. Dan definition of FC sama dengan MAC sama dengan MV square over R. Okey, dua ni sahaja. Ni je yang belajar. Very simple very simple topik ni. So itu sahaja. Tak mau ni. So itu sahaja topik 6. So dah boleh buka buku nota pula. Dah boleh buka buku tutorial. Awak tengok langsung soalan. Boleh buat semua. So next class kita akan bincang soalan yang mana susah lah. Okay, next class kita akan buat Google Meet. Okay, thank you. Sebelum we end our class, dalam komen bawah tu nanti, tolong setiap seorang daripada awak perlu tinggalkan satu exit ticket. Bermaksud dekat sini, awak nak keluar pada kelas, awak nak habis kelas ni, awak kena bagi cikgu satu feedback. Tiket tu feedback lah. Ataupun feedback lah apa-apa. Ataupun bertanyakan soalan. So kalau ada soalan tu, cikgu akan tengok dan cikgu akan cuba explain pada next class lah. Okay, itu sahaja. Happy learning. Thank you.